Pembuangan sisa secara haram ke dalam lurang kumbahan indah Water Consortium IWK oleh pihak tidak bertanggungjawab dikenal pasti punca pencemaran bau sumber bekalan air ke loji rawatan air LRA Sungai Sebenyih. Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara SPAN dalam kenyataan menyebut tindakan tegas bakal diambil terhadap pihak yang tidak bertanggungjawab mengikut Akta Industri Perkhidmatan Air Akta 655. LRA Sungai Sebenyih terpaksa dihenti tugas semalam bagi mengelak air terawat yang disalurkan kepada pengguna terjejas menyebabkan gangguan kepada lebih 1.5 juta pengguna di sebahagian kawasan Hulangat, Sepang, Putrajaya, Petaling Jaya dan Kuala Langat.